Hai guys, assalamualaikum, nama saya Ramai 99. Hari ini kita akan main game gila dari YouTuber Malaysia. Okay, so kita akan play. Okay, ini saya. Oh, kat sana. Alamak, lupa nak cuma tu pula. Okay, tadi saya main special medicine. Tapi tak boleh, lama sangat. Okay, kita tunggu dulu. Okay guys, kita dah pakai metrobot miso. Okay, so kita pakai itu. Jalan cepat sikit. Amboi, I'm a shikri. Main juga jogging kau. Jadi semua macam cekik juga. Ni semua YouTuber ni tak kenal siapa lah. Cuma Ipin je. Tak tahu lah. So kita akan pergi night leaf. Okay, kita sudah naik. Eh, banyak YouTuber ni kat atas ni. Amboi. Oi, banyak ni. Ish, powerful fast, 29. Wow. Kita ada gear ons, kita ada fidelsi, mahlami, jangkeri, ada gaming. Okay, Malufi, Samizuan, dan Horangi 99. Oyen. Woo. Atira. Haha. I am a Shukri. Ha, yang pergi juga jawagian kau. Okay, Mu'az Muhammad. Wish, dia pakai avatar Ipin ni. Bahkan di Malaysia. Oh, ini dah semua YouTuber ni. Yang kat sana tu tak kenal dah. Siapa dah? Diorang. Okay, so sampai situ video kali ni. Bye-bye. Assalamualaikum.